Selamat datang ke channel Nazar Abdullah, channel yang membahaskan berkaitan alam perbonsaian. Pada perkongsian kali ini, saya akan kongsikan kepada anda salah satu cara untuk menjadikan pokok bugenvil anda menjadi sebuah bonsai yang cantik dan menarik. Bukan saja cantik dan menarik, malahan akan mempunyai sifat yang sangat unik dan indah dipandang mata, akan bisa memberikan ketenangan pada jiwa anda, lebih-lebih lagi pada masa pandemik COVID-19 ini. Untuk itu, silakan anda terus untuk mengikuti perkongsian saya ini dari mula hingga selesai. Jangan skip tahu, nanti anda terlepas perkongsian ataupun tip-tip yang perlu anda ketahui untuk menjadikan pokok bugenvil anda sebuah bonsai yang cantik dan menarik. Baiklah teman-teman ya, kita teruskan saja kepada perkongsian saya ini. Pada perkongsian kali ini, saya akan kongsikan kepada anda bagaimana cara kita melakukan pemangkasan kepada pokok bugenvil kita. Pemangkasan merupakan salah satu hal yang sangat penting bagi memastikan bunga bugenvil anda sentiasa berbunga rimbun. Tetapi hal ini tidak akan terjadi seandainya anda memangkas dengan cara salah. Jika hal ini berlaku, maka bugenvil anda tidak akan mengeluarkan kuncup bunga dan tidak berbunga. Justru itu dalam perkongsian saya pada kali ini, saya ingin berkongsi tutorial pemangkasan yang boleh anda gunakan agar bugenvil anda keluar bunganya dan rimbun bunganya. Sebelum saya meneruskan perkongsian video saya pada kali ini, silakan anda klik tombol subscribe dan aktifkan notifikasi supaya anda dapat membantu mengembangkan channel Nazar Abdullah. Terima kasih. Baiklah teman-teman, sekarang kita teruskan kepada tutorialnya. Baiklah teman-teman, di sini saya ada menyediakan sebuah pokok bugenvil ya teman, di mana ini kita akan jadikan sebagai bahan untuk kita melakukan tutorial pemangkasan atau pruningan ya teman. Ingat ya teman, apa yang penting di sini adalah teman, sebelum anda melakukan pruning atau pemangkasan kepada pokok bugenvil anda, ada beberapa hal yang perlu anda ketahui. Yang pertama teman, pastikan pokok bugenvil anda ini sudah dalam keadaan yang tua. Contohnya dari segi daun, teman-teman. Ini adalah contoh teman daun pokok bugenvil daunnya yang sudah tua ya. Contohnya sudah tua, berwarna hijau mengilat. Contohnya teman-teman. Ini adalah keadaan bunga pokok bugenvil anda sudah cukup tua. Itu bahagian daun, dan bahagian cabangnya teman-teman pastikan sudah berwarna kecoklatan macam ini teman. Ini adalah contoh menyatakan bahawa pokok bugenvil anda sudah tua dan sesuai untuk dilakukan pruning. Dan hal yang ketiga yang perlu anda pastikan juga teman, pastikan pokok bugenvil anda sudah berbunga ya. Macam ni teman, ini adalah bekas ya, bekas tempat bunganya, bunga pun sudah rontok ya ataupun gugur dan melayu. Jadi sangat sesuai. Ingat teman, 3 perkara ini yang paling penting anda perhatikan sebelum anda melakukan pemangkasan. Yang pertama tadi, pastikan cabang pokok bugenvil anda sudah tua ya. Itu berwarna coklat kehitam-hitaman. Dan yang kedua, pastikan daunnya sudah tua, iaitu berwarna hijau tua mengilat. Ini adalah contohnya teman. Dan yang ketiga teman ialah pastikan pokok bugenvil anda sudah pun selesai berbunga. Ini adalah bekas bunga teman. Okey, barulah anda boleh melakukan pruning ataupun pemangkasan pada pokok bugenvil anda itu. Itu adalah beberapa perkara yang perlu anda ketahui ya sebelum anda melakukan pempruningan. Baiklah teman-teman, kita teruskan kepada proses ataupun tutorial pemangkasannya. Okey, untuk melakukan pemangkasan ya teman-teman, pastikan anda perkara yang seterusnya anda perlu pastikan ya teman, kemanakah ini adalah terutama fokus kita kepada anda apabila anda ingin membuat pokok bugenvil anda menjadi sebuah bonsai ya teman. Ini berbeza dengan apabila anda melakukan pemangkasan biasa ya, bukan untuk anda jadikan sebuah bonsai. Berbeza teman, ini adalah anda ingin menjadikan pokok bugenvil anda sebuah bonsai. Jadi kita melakukan teknik pemangkasan untuk kita jadikan pokok bugenvil ini menjadi sebuah bonsai. Okey, baiklah. Mana sekarang kita teruskan kepada tutorialnya. Okey. Untuk anda melakukan pruning ataupun pemangkasan kepada pokok bugenvil anda, apabila anda ingin menjadikan pokok bugenvil anda sebuah bonsai teman, pastikan anda melakukan hal-hal ini. Yang pertama teman ya, anda perlu memperhatikan bahagian manakah pokok bugenvil anda yang tidak mempunyai cabang. Ingat teman, untuk menjadikan bugenvil anda sebuah bonsai, pastikan cabang anda tidak berlapis. Teman, tidak berlapis ya.
Tidak berlapis macam tu, tidak berlapis. Okey. Pastikan ia sentiasa menyilang. Okey. Sentiasa menyilang macam tu. Okey, itu perkara yang kedua. Dan melakukan pemangkasan melihat kepada mata tunas atau ke mana ke arah tunas itu anda perlu tinggalkan dan ke manakah arah tunas itu perlu anda potong, angkas ya. Contohnya macam ni teman, sekiranya bahagian ke sini tidak mempunyai tunas, tidak mempunyai cabang teman atau peranting ya. Jadi ada perlu melingkarkan mata tunas dan tubuh baru nanti ke arah sini. Okey, itu adalah contoh yang pertama. Jadi sekarang sekiranya anda memerlukan cabang baru nanti akan tumbuh ke arah sini ya teman, sini ya. Jadi anda akan potong bahagian atas sini. Anda tinggalkan cabang ini nanti untuk tumbuh ke sini. Itu adalah langkah yang pertama. Okey, kita lakukan pemangkasan yang ini dulu. Bismillah. Okey, macam tu ya teman ya. Nanti insya-Allah ini akan tumbuh ke sini. Okey. InsyaAllah nanti akan tumbuh ke sini. Okey, ke bahagian ini. Okey, lepas tu teman, kita potong bahagian yang memanjang ni. Kita tak perlukan ini ya, kita potong. Kita pangkas ya. Okey, macam tu. Kita potong dulu cabang-cabang yang memanjang ya, kita potong dulu. Tak apa. Okey, sekarang teman, kita sudah ada yang ni satu standby untuk ke sini, jadi kita tak perlu. Jadi yang ini teman, yang ini kita pangkas ya, kita pangkaskan. Jadi untuk mengelakkan cabang kita berlapis-lapis, kita pangkas yang ini ya. Kita potong ini. Kemudian kita potong yang ini dulu, yang memanjang-manjang kita potong dulu. Okey, untuk memudahkan kita potong dulu ya. Okey, kita potong dulu yang panjang-panjang, potong dulu tak apa. Potong dulu. Okey, yang panjang potong dulu ya. Okey, macam tu. Potong dulu. Okey, sekarang teman-teman dah nampak kan? Mana keadaan pokok bougainville kita sekarang ni. Okey. Kan? Okey, jadi kita ada ini ke arah sini kita biarkan. Yang ni yang masuk ke dalam ni teman, yang ni masuk ke dalam ni. Yang ni kita potong ya. Kita kuning. Okey, yang bawah ni kita cabut semua, buang. Okey, lepas tu kita tengok yang atas ni pula. Okey, yang ke sini kita potong ya. Kita tak mau yang berlapis ni nanti. Kita potong yang ni, kita potong. Okey, kita potong macam tu. Lepas tu ini kita rancang ke sini. Ini kita potong. Okey. Lepas tu yang ni kita tinggal nanti untuk ke sini. Jadi kita potong yang sebelah ni ya. Kita potong sebelah ni. Kita potong ni yang kita programkan, yang ni tinggal nanti untuk tumbuh ke sini ya. Ke bahagian ini nanti. Jadi kita potong ini. Ingat teman-teman ya, untuk membuat pokok bougainville anda menjadi sebuah bonsai, usahakan anda untuk menjadikan cabang daripada pokok bougainville anda berbentuk segitiga atau piramid ya teman. Itu adalah bentuk asas ya, mesti ada pada pokok bougainville yang anda ingin jadikan sebagai sebuah bahan bonsai. Ingat ya. Itu yang penting. Ini ke sini, ini ke sini nanti insya-Allah. Ini kita buang. Terlalu panjang kita buang tak apa, kita buang saja dulu. Potong ke sini. InsyaAllah ke depan nanti ini untuk bahagian sini, ini ke sini, ini ke sini dan ini ke sini. Okey, insyaAllah kita ada bentuk teman. Yang ini kita buang, kita potong ini je. Yang ini kita potong teman ya. Potong. Di kita plankan, ini akan tumbuh ke sini nanti. Okey, kita buat macam tu. Nampak tak? Yang itu teman-teman. Itu adalah cara kita, antara cara yang kita boleh lakukan untuk kita melakukan pruning untuk bahan pokok bougainville kita, untuk kita jadikan sebagai sebuah bonsai. Nampak tak? Ada nampak kan? Ini nanti insyaAllah ini akan ke cabang sini, ini yang ini akan ke sini, ini akan ke sini nanti. InsyaAllah akan tumbuh macam tu ya. Ini ke depan sini, ini sebelah sana. Nanti insyaAllah akan datang, akan tumbuh panjang lagi satu, kita akan jadikan tengah-tengahnya. InsyaAllah teman-teman, akan datang insyaAllah pokok bougainville kita ni akan menjadi sebuah bonsai. Nampak tak? Kita buat macam tu ya insyaAllah. Macam tu, nampak? Mungkin sudah
ada segitiga nanti ya. Segitiga ke sini nanti. Okey, mungkin ke sebelah kanan sikit segitiganya macam tu untuk preminya. Okey, lepas tu teman, apa yang kita perlu lakukan sekarang adalah teman ya, kita akan meletakkan pupuk sedikit ataupun baja ya. Ingat teman, apa yang perlu kita pupuk yang paling sesuai kita gunakan. Okey, pupuk NPK 16 ya, pupuk mutiara NPK 16. Itu adalah merupakan satu jenis pupuk yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai bahan perangsang nanti kan, untuk membantu mempercepatkan keluarnya kucuk-kucuk ataupun penyuburan tunas-tunas bunga, tunas-tunas baru teman. Kita gunakan pupuk NPK 16. Okey, bagaimana caranya? Caranya untuk sekiranya ada dua cara teman, ada dua teknik ataupun kaedah anda boleh lakukan ya. Yang pertama sekali teman, anda boleh menamburkan saja pupuk di atas ni, di atas media tanam ni ya, boleh. Ataupun anda menggali sedikit tanah ni, gali, lepas tu masukkan pupuk tadi ke dalam media tanam ni ya. Masukkan, lepas tu timbuskan semula. Itu cara kedua. Cara ketiga, untuk size pot yang sebesar ini teman ya, besar ini macam ni teman-teman, macam ni, anda boleh gunakan setengah sudu ya, setengah sudu daripada pupuk NPK 16 dengan campuran 1 liter air bersih. Ingat teman, air bersih ya, air bersih, gunakan air bersih. Sama ada air hujan ataupun air sumur ya, anda boleh gunakan air tersebut. Kerana air tersebut sangat sesuai untuk anda gunakan sebagai pelarut untuk anda melarutkan baja NPK tersebut. Okey. Okey, sekarang kita lakukan pembubukan. Baiklah teman, sekarang kita ambil air ya, air bersih teman. Jika anda menggunakan air bersih ya, 1 liter, masukkan dalam bekas. Kemudian kita masukkan baja NPK ni teman. Ini adalah NPK teman, 16 ya. Okey, ini adalah baja NPK 16. Kita masukkan ukuran macam tu, satu macam tu. Masukkan tu. Okey, kemudian kita adukkan. Teman, kita akan siram ya. Kita akan siramkan air ni, larutan daripada baja NPK 16 ni ke dalam media tanam. Sebelum tu teman, apa yang kita perlu lakukan, kita lakukan penggemburan dulu teman ya. Kita gemburkan dulu media tanam dalam ni. Ini adalah untuk membantu memudahkan larutan pupuk NPK tadi meresap ke dalam media tanam ni teman ya. Kita gemburkan dulu macam tu. Okey, sekarang kita siramkan ya. Kita gunakan semua teman, siram perlahan ya. Macam tu.
Okey teman, kita sudah selesai melakukan pemangkasan dan juga kita sudah pun selesai melakukan pemupukan. Dan sekarang teman-teman, apa yang perlu anda lakukan ialah anda letakkan semula pokok bougainville ini di tempat yang biasa teman, di tempat yang terkena pancaran cahaya matahari ya, supaya dapat membantu proses fotosintesis dan mempercepatkan keluarnya tunas-tunas baru nanti. Dan insyaAllah teman, pokok bougainville kita ini akan menjadi subur nanti ya. Dan nanti apabila sudah tumbuh ranting-ranting baru teman, cabang-cabang baru, kita akan melakukan proses seterusnya teman, iaitu proses pembentukan cabang-cabang ya teman. Kita bentukkan lagi cabang ya teman, sebab kita ni adalah dalam proses membuat bonsai ya teman. Jadi kita akan melakukan pembentukan cabang nanti ya, di mana cabang yang kita tidak perlukan kita akan lakukan pemangkasan lagi. Dan apabila kita sudah mendapati pokok bunga kertas kita ni ataupun pokok bougainville ini sudah memiliki ciri-ciri cabang yang dikehendakkan oleh sebuah bonsai, kemudian barulah kita akan melakukan program pembungaan. Baiklah teman-teman, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini ya teman, iaitu bagaimanakah cara kita melakukan pemangkasan ataupun pruning kepada pokok bougainville yang kita inginkan menjadi sebuah bonsai ya. Ini kita akan menjadikan pokok bougainville kita menjadi sebuah bonsai. Dan sekarang masih lagi bahan ya teman, bahan bonsai, dan insyaAllah di masa akan depannya pokok bougainville kita ini akan menjadi salah satu bonsai yang menarik dan cantik ya teman, insyaAllah, dan akan mempunyai penampilan yang unik ya. Baiklah teman, cukup sampai setakat ini untuk perkongsian saya pada kali ini. Jangan lupa ya teman, langkah-langkah yang saya telah kongsikan tadi ya, pastikan anda mengikuti cara langkah-langkah dengan tepat dan betul. InsyaAllah anda juga akan mempunyai pokok bougainville yang anda impikan untuk menjadi sebuah bonsai nanti, insyaAllah. Baiklah teman, seperti biasa teman, sekiranya anda merasakan perkongsian daripada saya pada kali ini bermanfaat untuk anda, sila klik tombol subscribe dan tekan tombol loceng supaya anda menjadi orang yang pertama sekali akan dapat mengikuti perkongsian terbaru daripada channel Nazir Abdullah, channel yang memerhatikan berkaitan alam perbonsaian. Ingat ya teman, pokok bunga kertas merupakan salah satu jenis pokok bunga yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai sebuah bonsai yang cantik, menarik, bukannya menarik dan dipandang, malahan bernilai tinggi. Baiklah teman, bagi anda yang masih lagi belum subscribe ya teman, silalah subscribe ya, kerana subscribe itu sangat gratis, gampang dan mudah. Jangan lupa like dan share juga teman, sama-sama kita berkongsi yang mulia manfaat. InsyaAllah kita juga akan mendapat manfaatnya nanti. Baiklah teman, cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Salam sahtawi, salam bonsai. Sebelum itu, sama-sama kita bersalawat kepada kekasih kita Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita akan mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Jom kita bersalawat sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Baiklah teman-teman, salam sahtawi, salam bonsai. Assalamualaikum. Bye-bye.